sana ramai gadis-gadis yang soleha dan beriman. Tunggu saya balik. Saya akan jadi kawat tanggungjawab saya. Hai Yana Samsudin. Hai Saji Sam. Okey, filem 2 Kalimah bila keluar? 4 hari bulan April ni. Oh, okey. So tengoklah filem 2 Kalimah 4 hari bulan April ni. Yay! Yay! Give me 5. Lambat. Dan segala apa pun yang berlaku, yang terjadi atas muka bumi ini adalah atas kehendak Allah.